بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, pada malam ini kita sama-sama dapat dihimpunkan dan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di salah satu rumahnya di dalam masjid ini. Mudah-mudahan program kuliah ataupun ceramah kita pada malam ini senantiasa dinaungi oleh sayap para malaikat-malaikat Allah yang senantiasa mencari para penuntut-penuntut sebahagian daripada ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita juga memohon dan mengharapkan sepanjang majlis ini berlangsung, kita sentiasa diberikan rahmat dan keberkatan dari sisinya, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, terlebih dahulu ucapan terima kasih saya kepada pengurusi majlis, seterusnya pengurusi masjid, Ustaz Muhammad Rabih bin Haji Abdullah Nazir di sini, seterusnya para imam, ahli-ahli jawatan kuasa dari yang teratas sampailah yang paling bawah, seterusnya tenaga-tenaga kerja yang berkhidmat dan berbakti untuk melancarkan program dan majlis kita pada malam ini, seterusnya hadirin hadirat muslimin muslimat, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati sekalian. Tujuan kita berkumpul pada malam ini tiada lain dan tiada bukan semata-mata untuk meniatkan dan mewakafkan diri kita pada perjuangan agama, pada perjuangan Islam, lebih-lebih lagi dakwaan yang sering kita lontarkan kepada masyarakat. Kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada di pengakhiran zaman. Dan hari ini kita berbicara tentang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman. Sebelum kita melangkah dan pergi lebih jauh, alhamdulillah, syukur sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menganugerahkan dan mengurniakan kepada kita dua nikmat yang paling besar, yaitu nikmat keimanan, kepercayaan, keyakinan dan akidah yang benar, bertuhankan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bernabikan kepada sekalian para rasul dan junjungan terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
dan beragamakan kepada Islam yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan nikmat yang kedua ialah nikmat agama ini, yang mana telah ditetapkan kepada kita peraturan demi peraturan, syariat-syariat dan juga petunjuk untuk kita melayari bahtera kehidupan kita sementara masih diberikan usia dan nafas oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya dengan syariat-syariat ini jalan yang kita ikuti itu terbimbing, jalan yang kita ikut itu terpandu, agar dia tidak tersesat dan terseleweng kepada jalan-jalan yang telah disediakan oleh musuh-musuh Allah, baik yang nyata ataupun yang tersembunyi. Bila menyebut tentang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman, sebagai contoh ada sebuah periwayatan yang cukup masyhur, yang mana pada suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang duduk-duduk bersama dengan beberapa orang sahabat, termasuklah di dalamnya sahabat-sahabat senior, sahabat-sahabat besar seperti sahibul ghar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang mana Rasulullah mengucapkan satu perkataan yang membuatkan sahabat-sahabat terkejut, sahabat-sahabat teruja. Sesungguhnya aku merindukan kepada ikhwan-ikhwanku, aku merindukan kepada saudara-saudaraku. Ini adalah satu ucapan yang diberikan dan dilontarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan para sahabat-sahabat beliau, yang menyebabkan suasana tenang dan hening seketika, seolah-olah masing-masing diam membantu memikirkan sesuatu di sebalik hikmah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Dan yang lebih mengejutkan, ini adalah ucapan yang dilontarkan oleh Nabi Muhammad. Bagaimana seorang sahabat yang setia dan sesedekat Abu Bakar boleh terkejut dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh baginda ini. Lalu dengan sebuah senyuman, Abu Bakar memecahkan suasana keheningan tersebut dengan bertanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukankah kami ini saudara-saudara kamu, wahai Rasulullah? Kenapa soalan ini keluar dan muncul daripada mulut Abu Bakar? Sebab kenyataan Nabi tadi, aku merindukan ikhwan-ikhwanku, aku merindukan saudara-saudaraku. Lantas daripada perkataan ini keluarnya persoalan, keluarnya pertanyaan, bukankah kami ini saudara-saudara kamu, wahai Rasulullah? Tidak sekali-kali, wahai Abu Bakar. Sesungguhnya kamu semua adalah sahabat-sahabatku, bukannya saudara-saudaraku. Lalu bila ini diberitakan oleh Rasulullah, ada salah seorang sahabat lain mencelah, bukankah kami ini ikhwanmu, wahai Rasulullah? Bukankah kami ini juga adalah saudaramu, wahai Rasulullah? Tidak. Tetapi mereka adalah yang dimaksudkan manusia-manusia yang akan datang setelah kewafatanku. Ini menunjukkan kepada kita satu umat yang amat-amat dirindui oleh Rasulullah adalah umat yang akan keluar, umat yang akan wujud, umat yang akan muncul setelah pemergian. Dengan kata lain, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Walaupun mereka datang di kemudian hari setelah kewafatanku, tetapi mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka beriman kepadaku sebagai seorang Rasulullah. Bahkan lebih jauh, mereka amat mencintai kepada diriku. Dan ini membayangkan kepada kita kecintaan satu umat yang disebutkan oleh Nabi ini
melebihi kecintaan mereka kepada ibu bapa mereka, melebihi kecintaan mereka kepada anak-anak mereka, melebihi kecintaan mereka kepada ahli keluarga, bahkan melebihi kecintaan mereka kepada harta benda mereka, bahkan melebihi kecintaan mereka kepada seluruh manusia yang ada. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi terhadap umat yang amat dirindui oleh Nabi, dan apa kata Nabi terhadap mereka yang begitu mengasihi dan menyayangi Rasulullah? Fawalladzi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi. Demi jiwaku yang berada di dalam genggamannya, sesungguhnya tidak beriman salah seorang di antara kamu, sehinggalah diriku ini, yakni siapa? Yakni diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih disayangi daripada kedua ibu bapanya dan lebih disayangi daripada anak-anaknya. Ini membuktikan bahawa kecintaan Rasulullah ini adalah teratas berbanding dengan kecintaan kedua ibu bapa mereka, berbanding dengan kecintaan kepada anak-anak mereka. Bahkan lebih jauh dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, di mana beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu 'abdun hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in." Tidak beriman seseorang hamba sehinggalah diri aku ini lebih dikasihi daripada ahli keluarganya, daripada harta bendanya, dan daripada sekalian manusia yang ada. Dan ini kita boleh lihat dalam lakaran sejarah yang telah dipentaskan dan dipertontonkan kepada kita menerusi sirah-sirah, menerusi kitab-kitab yang terkait dengan hayat dan kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam, yang bagaimana bila kita melihat karakteristik setiap sahabat yang begitu mengasihi, begitu menyayangi, begitu mencintai dan merindui tubuh batang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mereka nak dalam kehidupan mereka tidak lain dan tiada bukan kecuali kedekatan dan kehampiran mereka dengan diri Rasulullah. Dan inilah sebenarnya yang dituntut. Bila mana kita mengatakan kita rindu, bila mana kita mengatakan kita kasih, bila mana kita mengatakan kita sayang kepada seseorang, maka kita nak orang tu dekat dengan kita, orang tu hampir dengan kita, dan kita setiap hari nak melihat kelakuan, kita setiap hari nak melihat kepribadian dia. Dan hari ini saya bertanyakan kepada tuan-tuan dan puan-puan, sebagai satu analogi yang cukup mudah. Kalau kita kata kita sayangkan pada seseorang, contohnya seorang awet, seorang kekasih, yang mana kita ni masih bujang, yang mana bila kita ni sayang pada seorang awet, kita sayang pada seorang kekasih, kalau boleh hari-hari kita nak bertemu, hari-hari kita nak berjumpa, hari-hari kita nak dating dengan dia. Sebab apa hari-hari nak jumpa, nak bertemu, nak dating ni? Sayang punya pasal, cinta punya pasal, rindu punya pasal. Bila dah duk berdating macam-macam kita tanya, sebab kita sayang dia. Nama penuhnya apa? Nombor kad pengenalannya nombor berapa? Telefon nombor berapa? Twitter nama apa? Facebook nama apa? WhatsApp guna nickname apa? Alamat rumah hak betul apa? Bapak kerja apa? Mak duk buat apa?
nanti color suka warna apa, makanan suka apa. Sebab apa kita tanya macam-macam? Sebab kita sayang dia, kita kasih dia, dan lebih jauh kita menjadikan dia sebagai suri hidup. Kita nak menjadikan dia sebagai pasangan hidup di kemudian hari nanti, yang menyebabkan macam-macam hal dia kita nak ambil tahu. Tetapi hari ini tuan-tuan, kembalikan kronologi ini kepada tahap kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Kita kata kita sayang Nabi, kita kata kita rindu Nabi, kita kata kita mencintai Nabi. Tetapi sejauh mana kita mengambil pendekatan yang disebutkan tadi terhadap diri baginda?